terpandang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Seri Entu kerana turut memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan Akta Keganasan Rumah Tangga uh, 1994 pindaan 2017. Uh, alhamdulillah kita Sekali lagi mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dan tahniah kepada pihak kementerian kerana berjaya uh, mengadakan pindaan terhadap akta yang cukup penting untuk kita memastikan terutama kebajikan terutama kepada institusi keluarga satu institusi yang cukup penting dalam membina sebuah negara yang berjaya. Kita mengharapkan dengan pindaan akta ini supaya kita dapat menangani segala isu-isu yang berbangkit terutama yang melibatkan keganasan rumah tangga yang kita melihat statistiknya di 74% adalah melibatkan mangsa di kalangan kaum wanita dengan kita tidak menafikan 26% mangsanya adalah di kalangan kaum lelaki. Ini bermakna akta ini bukan semata-mata untuk membela wanita malah membela kedua-dua tak kira lelaki dan wanita dan kita mengharapkan kerjasama uh, daripada seluruh masyarakat untuk memastikan uh, pindaan yang kita buat ini, akta yang kita buat ini dapat benar-benar menjadi penyelesaian terhadap pelbagai isu terutama berkaitan dengan keganasan rumah tangga. Tan Sri yang dipertua institusi perkahwinan adalah institusi yang cukup penting satu ikatan apa yang ikhlas yang suci yang diikat dengan ikatan perkahwinan yang mata-mata untuk mendapat kalau dalam Islam untuk mendapat redha Allah Subhanahu Taala seharusnya perkahwinan ini adalah satu yang boleh mencapai kebahagiaan antara dua insan bukan uh, meletakkan keganasan uh, menjadi perkara yang menjadi isu dalam keluarga. Uh, jadi sebab isu ganas ini tak sepatutnya berlaku pada insan sepatutnya isu ganas ini berlaku pada binatang ataupun makhluk yang bukan manusia tetapi hari ini apabila manusia tidak berpegang agama kita melihat bagaimana institusi ini uh, begitu parah dan paling malang sekali mangsanya adalah di kalangan anak-anak, eh, ramai anak-anak yang terabai hasil daripada keganasan dan membawa kepada penceraian rumah tangga. Angka 15,617 keluarga yang terlibat dengan keganasan dalam tempoh 2 tahun daripada tahun 2014 hingga 2016 adalah satu angka yang uh, cukup besar Mana purata kita melihat di sini 650 kes sebulan ataupun lebih daripada 21 kes sehari. Ini mungkin apa angka ini akan lebih bertambah lagi uh, apa dalam masa-masa yang akan datang. Jadi uh, pindaan undang-undang ini cukup tepat dengan keadaan yang masih yang ada pada hari ini. Cuma saya ingin penjelasan di sini ialah uh, sejauh mana uh, kementerian melihat uh, Uh, pindahan akta ini menjadi penyelesaian yang menyeluruh terhadap permasalahan yang ada sebab kita lihat banyak perkara yang tidak hanya selesai dengan undang-undang banyak perkara yang perlu selesai dengan melalui uh, pendidikan, melalui ilmu, kepahaman yang perlu kita terapkan terutama di kalangan pasangan atau keluarga yang terlibat uh, Merujuk kepada akta yang telah dipindah, saya ingin penjelasan Uh, sejauh mana uh, perkara ini, undang-undang uh, yang telah digobal ini dapat memberi pembelaan terhadap terutama kepada wanita khususnya. Saya bagi contoh sekiranya suami dipenjara dan dikenakan hukuman sebagaimana yang disebut dalam undang-undang ini, uh, apabila suami terlambat dengan kesalahan ataupun suami ataupun isteri yang terlibat dengan kesalahan ini, mana-mana orang yang melibat um, ini, mereka akan didenda uh, dengan uh, didenda tidak melebihi RM2,000 atau dipenjara dalam tempoh tidak melebihi 6 bulan. Ataupun mana-mana sengaja melanggar perintah diberi denda sebanyak RM4,000 atau penjara. Ataupun selama tidak lebih daripada satu tahun. Dan yang ketiga... Uh, juga iaitu di penjara tidak boleh atau, tidak lebih daripada 2 tahun dan juga didenda tidak melebihi RM5000. Ini pelanggaran terhadap uh, pelindungan perintah. Jadi saya ingin tahu sejauh mana undang-undang yang kita tetapkan ini dapat betul-betul boleh memberi pengajaran kepada pesalah. Mungkin pesalah yang yang melakukan uh, keganasan ini orang yang kaya, uh, orang yang berharta. Bagi mereka denda RM2000 RM5000 ini tidak ada apa bagi mereka. Jadi sudah so tentulah tidak memberi kesan yang cukup besar bagi uh, kesan tetap terhadap penyelesaian. Jadi saya ingin tahu sejauh mana undang-undang ini dapat dilihat uh, dapat menyelesaikan segala masalah. Dan bagi uh, yang melibatkan keluarga-keluarga miskin. Adakah ada inisiatif daripada kerajaan untuk memberi allowance kepada mangsa-mangsa yang terlibat terutama isteri ataupun keluarga yang menjadi mangsa penderaan oleh suami yang ganas yang mereka tak boleh mencari pesara hidup sendiri. Jadi dalam keadaan apabila suami di penjara, apa ibu pula dalam keadaan mungkin cedera kerana apa keganasan, maka anak-anak terabai. Jadi dalam keadaan ini, apakah satu alternatif bagi keluarga ini untuk menyara kehidupan mereka dalam keadaan suasana keluarga yang dalam ber masalah seperti ini dan sekiranya kes saya ingin tahu juga sekiranya kes ni berulang. Sekiranya keganasan ni berlaku berulang kali. Jadi apakah tindakan yang akan dilakukan kepada pesalah? dan apakah solusi terhadap permasalahan yang ada? Adakah akhirnya keluarga ini apa akan bercerai ataupun sebagainya? Dan ini saya ingin jawapan daripada pihak kementerian dan saya ingin tahu juga apakah wanita boleh menuntut pampasan atau kerugian daripada pihak suami sekiranya disebabkan keganasan dilakukan melambatkan kecacatan saya bagi contoh ada satu kes seorang wanita yang didera oleh suami sehingga membawa kepada maut satu kes yang cukup menyentuh hati, hati. Ini Dia akibat daripada suami yang mungkin terlibat dengan masalah mental Ada juga mungkin terlibat dengan dadah dan sebagainya Dia dia baling isteri dia melalui tingkap Ini kes dia Sehingga patah tulang tengkuk Dan perkara ini ditahui lebih daripada setengah hari Maknanya dalam lebih kurang 6 jam selepas berlaku baru jiran dia sedar Maknanya isteri dia pengsan terus jadi apa perkara ni dibawa ke hospital setelah beberapa bulan di hospital dirawat balik kembali akhirnya isteri dia meninggal dunia yang menjadi mangsa adalah anak-anak. Jadi amat malang sekiranya perkara ini berlaku. Jadi sekiranya berlaku isu-isu yang seperti ini apakah pampasan ataupun ganti rugi ataupun apa uh, yang patut apa di oleh pihak isteri uh, supaya maknanya keganasan yang dilakukan ini yang boleh membawa kecacatan kekal dan sebagainya jadi saya ingin penjelasan daripada pihak yang berhormat menteri dan sekiranya berlaku, saya ingin tahu juga berlakunya unsur penipuan dalam dunia akhir zaman ini bermacam-macam orang boleh buat ada yang mungkin curang dengan suami dia sengaja membuat kes-kes uh, penipuan mengatakan dia didera oleh suami sedangkan kerana dia nak suami diceraikan dia sedangkan suami dia tak tak pukul dia mungkin dia boleh buat macam-macam uh, supaya nampak bahawa ada kesan-kesan jadi di sini dalam kes ini apakah uh, selain daripada laporan yang dibuat isteri saksi-saksi adakah perlu untuk memastikan apa uh, bahawa pengadu itu tidak melakukan apa penipuan Uh, apabila didakwa dia tidera dan supaya tidak ada berlaku penipuan dan apa kos suami juga akan ditend apa ditendakan tindakan uh, dengan cara lain untuk uh, untuk mengesah kalau lah suami dia tu tidak bersalah Uh, Kiranya -kira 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 dibawa ke mahkamah Alhamdulillah Perkaranya tidak dibuktikan salah Tetapi sekiranya mungkin suami dia apa, Kerana pandai pujuk rayu Pandai dia buat helah menyebabkan suami dia uh, apa, Ataupun pasangannya Dijatuhkan hukuman Jadi apakah uh, tindakan Adakah prosedur dalam undang-undang ini Untuk kes-kes yang saya, isu yang saya sebutkan seperti ini. Begitu juga saya ingin penjelasan berkaitan dengan pasangan uh, kurang upaya orang OKU. Yang mungkin berlaku juga keganasan di kalangan pasangan bisu. Pasangan bisu ataupun pasangan peka ataupun pasangan yang uh, pacat kelihatan. Yakin mungkin uh, maknanya macam mana pembuktian yang membuktikan Uh, apa mereka ni apa nak mengadu nak memberitahu nak uh, bawa apa uh, maklumat ini kepada pegawai kebajikan sebab mereka tidak boleh berbicara macam orang biasa jadi apa persediaan yang dibuat dalam undang-undang uh, ini untuk memastikan golongan ataupun pasangan uh, seperti ini juga uh, mendapat pembelaan yang yang sepatutnya dan seterusnya saya ingin tahu tentang persediaan pegawai sebab kita tahu dalam menangani isu yang berkaitan dengan keganasan rumah tangga ini bukan mudah sebagaimana isu-isu yang lain sebab ia melibatkan apa sentimen kekeluargaan dan sudah tentulah pasangan yang mengalami ini uh, akhirnya tak mustahil akan membawa kepada penceraian uh, selepas di penjara dan sebagainya mungkin suaminya dah tawar hati ataupun isterinya dan sebagainya, akhirnya berlaku penceraian jadinya mangsa kanak-kanak jadi saya ingin tahu uh, apakah prosedur latihan khusus diberi kepada pegawai perubatan, pegawai kewajikan masyarakat ataupun pihak polis yang akan mendalikan keganasan ini sebab kadang-kadang mereka memerlukan juga bimbingan counseling dan sebagainya untuk memastikan supaya uh, tidak berlaku lebih ganas lagi. Takut-takut selepas daripada itu dia akan ulang dengan keadaan uh, dendam yang lebih teruk lagi. Jadi perkara ini uh, perlu kita beri perhatian yang baik uh, yang serius. Dan kalau kita lihat uh, dalam Islam mengajar kita dalam apabila bertembungan uh, masalah kekeluargaan ini patutnya pihak ibu bapa sama ada pihak ibu bapa sendiri ataupun mertua harusnya main peranan. Jadi di sini adakah uh, pihak dalam akta ini mengambil uh, perhatian terhadap peranan uh, keluarga ataupun pihak ketiga dalam keluarga ataupun um, Uh, dari pihak ibu bapa Kedua-dua pasangan ini Untuk memastikan uh, Keluarga ini tidak uh, terus menjadi mangsa keganasan Dan saya mengambil kesempatan ini juga Untuk tama Untuk kita sebagai ibu Menyihat kepada anak-anak muda yang berkahwin uh, Supaya Kita kena bina rumah tangga ini Dengan rasa mawaddah wa rahmah uh, Rasa kasih sayang kerana Allah Itu sangat penting jadi jangan jadikan kebiasaan uh, menggunakan tangan ataupun penampah ataupun menggunakan uh, ke uh, aksi fizikal yang ganas untuk menyelesaikan apa-apa isu. Jadi dalam inilah perlunya pendidikan daripada rumah. Jadi untuk penyelesaian terhadap semua ini, orang undang-undang sangat penting, akta juga penting tetapi dia bukanlah penyelesaian terhadap segala-galanya. Dia perlu bermula daripada pendidikan agama dan saya mengharapkan insya-Allah kerajaan boleh menyusun program-program pendidikan rumah tangga ini lebih kerap tidak cukup hanya dua hari kursus untuk mendapat sijil sebelum berkahwin tetapi kita mengadakan program berkala program keibubapaan program untuk melahirkan kasih sayang sebagaimana kita buat di Kelantan program hari suami isteri Eh, mungkin uh, kita boleh buat di peringkat negara Untuk melahirkan rasa mawadah, kasih sayang Antara suami dan isteri Kita mungkin programkan dia untuk Uh, untuk uh, melaporka lagi ukhuwah dan uh, apa, kasih sayang uh, tak saling bertanggungjawab suami ada peranannya, isteri ada peranannya, uh, ibu bapa juga ada peranannya uh, supaya kita dapat melahirkan keluarga yang mawaddah, keluarga yang sentiasa diberkati oleh Allah yang akan men menjadi uh, tempat berlindung anak-anak uh, uh, dan untuk membimbing generasi masa depan. Jadi dengan itu tafsir tu saya ucapkan terima kasih.